What the fuck is that? Hi guys, so welcome back to my channel. So okay, so literally sekarang ni I tengah dilema sebab I nak beli buku Canon of Medicine 5 volume set Imam Ibn Sina yang berharga $500, which is really really expensive for a book. Tapi disebabkan buku ni macam sangat bagus untuk I punya passion, dan I dah cari dekat semua library dekat dunia ni, especially kat Malaysia lah, dekat UIA, dekat UPM, dekat UM semua, dia ada hanya volume 1 sahaja, which is the Canon of Medicine volume 1. Ah, yang tu I dah pinjam, tapi volume 2, 3, 4 and 5 tak ada. Persoalannya sekarang ni, I dah email semua kedai-kedai buku medical dekat Malaysia ni dan tak ada balas. So basically, adalah sesetengah yang balas, tapi benda tu tak ada ready stock kat Malaysia. Dia ada dekat luar negara, so diorang boleh contact the supplier and beli daripada supplier. Tapi harga dia campur shipping semua berharga RM2,000 lebih, and paling mahal RM3,000 lebih, which is ridiculous lah untuk I beli kan. And then apa yang I macam terkejut adalah tak ada PDF version dekat internet. Even though buku ni dah 20 tahun 1999, still tak ada PDF version, which weird. And then dekat dia punya official laman web dia, publisher dia, harga dia hanyalah $750, which is kalau kali 4 harga dia $3,000 something. So sama je lah, ada dekat Kino pun tak ada stock. I dah check kat Kino Kunia Malaysia, harga dia $3,000 something juga, tapi tak ada stock sebab buku ni dah macam rare dan berharga. And then dekat popular pun tak ada obviously, and then dekat English pun tak ada obviously. So hanya dekat beli pun. So should I buy or not? So pada hari ini I punya parcel buku Canon of Medicine dah sampai dekat UIA. So this is the parcel besar nak mampus. Okay, this is the shipment label thing. Tapi dekat sini nampak tak ada logo Malaysia ni. Logo Malaysia ni adalah custom punya clearance. So kalau korang tengok dekat sini, dia ada tulis books. So dia declare lah sebagai books, and then ada nama I lah kat sini. So memang benda ni dah declare lah dekat asal Jabatan Custom di Raja Malaysia. So the best part is that tak perlu kena bayar, alhamdulillah, which is I bersyukur gila. So I tak pernah dapat banyak dokumen macam ni sebab I selalu juga beli daripada Amazon dengan eBay, which is I tak pernah dapat benda-benda macam ni sebab mungkin sebab berat sangat kot, 10 kg ke atas. So dia kena ada benda-benda semua ni lah, betul, ada invoice and something like that. So without further ado, let us begin the unboxing of the most anticipated book ever. So international shipping documentation. So UPS. So dia guna courier UPS. UPS saver. Ha, nampak ada banyak gila bubble wrap. Okay. Oh my god. 5 volume set Canon of Medicine. Do not break the set. Okay, I feel very very attached right now. Oh my god, ni adalah volume first. Yang ni I dah pinjam dekat library UIA, memang ada satu saja, the Canon of Medicine, Canon Fī'l-ṭibb
Volume 1, General Medicine. Okay, Canon Fī'l-ṭibb, Volume 1. And then... Oh my god! Oh my god, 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 oh my god! Canon of Medicine, Volume 2. Natural Pharmaceutical. Oh my god, Volume 4 ni memang tak ada kat Malaysia punya library, which is I pelik sebab library kat Malaysia tak nak beli. Even though dekat perpustakaan negara, tak ada. So, let's open her up. Oh my god. Oh my god. Berkala. Oh my god. Berkala. Oh my god. Alhamdulillah. Wow. So dekat kandungan dia, dia akan bagi tahu secara abjad jenis-jenis pokok lah. Apricot, apple, ash, asparagus, asshole. So basically all the plants tu dia akan bagi tahu nama dan dia punya khasiat-khasiat untuk menyembuhkan penyakit-penyakit tertentu ataupun kosmetik lah. Okay, so volume ketiga adalah Canon of Medicine, Special Pathologies. So, ni adalah berkenaan penyakit lah. Yang tadi tu berkenaan ubat-ubat, volume kedua. Volume pertama adalah General Medicine. Oh my god! Fuck. Oh my god, ni semua pasal penyakit yang dikaji oleh Imam Ibnu Sina. And then ada macam mana kita nak merawat penyakit-penyakit tu. Faham tak? I macam literally tak nak buka lama-lama sebab I takut rosak. Oh, yang ni nipis sikit. So, ni adalah volume 4, Systemic Disease and Orthopedics and Cosmeceutical. Translated by, dia setiap volume dia translation, translator dia berlainan je. So kandungan dia macam ni. Fevers, one day fevers, cosmetic hair on dandruff, eyebrow hair, lengthening of the hair, hair dyes, my skin color. Boleh lah. Tak atas. Last but not least. So the Canon of Medicine, volume yang terakhir, Pharmacopoeia. Pharmacopoeia ni like kind of list of medicine macam tu. Oh, ni macam antidote. Maksudnya macam kalau nak antidote, ada cara-cara nak blend benda-benda tu semua. Macam contoh kita nak buat ubat ke apa kan, ada resipi. Oh, so volume 5 is just like in depth. So, that's all from me. Unboxing all these books yang I memang eager nak mampus beli buku ni. Mungkin kalau I rasa macam berbesar hati, I can donate kepada library. I don't know. We will see in the next future. Conclusionnya, I sangat suka volume 2, volume 3. Volume 4, tapi volume 5 kind of like sebab dia more kepada index. And then buku ni sangat bagus lah untuk mengetahui apakah itu Islam punya perspektif, Islam punya ulama-ulama sains berkenaan perubatan-perubatan yang dikaji pada masa dahulu. I dah beli buku Western Complementary Medicine dah banyak juga, and then I dah ada juga Perubatan Kenabian, which is the Tip Nabawi. And then as well as I dah ada Malay Medical Manuscript yang I baru beli. Yang tu murah je and then tak adalah sebesar ini kan. So yang tu cost around RM250 for 5 books. So murah sahaja. So thanks for all the watch hours you guys tengok. Bye.